menginsafi akan perlunya keseimbangan perkembangan teknologi dan sistem pendidikan dalam masyarakat hari ini. Rizqa Berhad, entiti korporat yang mengutamakan pembangunan masyarakat dalam setiap aktiviti perniagaannya. Terlibat dalam 4 sektor utama iaitu pendidikan, penerbitan dan penyediaan kandungan, kesihatan serta pekakasan pembinaan. Riseducation yang Berhad diasaskan pada 2016. Sedaya mungkin mendepani hasrat falsafah pendidikan kebangsaan serta pendidikan abad ke-21. Menggabungkan kurikulum pendidikan kebangsaan dan pendidikan Al-Quran serta tahfiz, RIS Islamic School merupakan first international tahfiz in ASEAN. RIS Educa juga menyediakan pendidikan awal kanak-kanak melalui RIS Preschool yang menerapkan pendidikan berasaskan keseronokan dan bermain sambil belajar. Mellon Group Senyam Berhad, entiti yang merealisasikan bahan bantuan pengajaran dan pembelajaran dalam bentuk penerbitan audiovisual dan multimedia digital. Antara produk utama Mellon Group adalah RIS Virtual School, RVS, sekolah maya yang berkonsepkan pembelajaran atas talian, memberi fokus kepada sukatan pelajaran dari peringkat rendah yang pertama di negara ini. Mellon Group juga membangunkan RIS Studio, inovasi pendidikan melalui digital edutainment yang boleh diakses dari seluruh dunia. My Celebrity Malaysia adalah program Mellon Group bagi memperkembangkan bakat serta kemahiran insaniah kanak-kanak melalui cabang seni kreatif. Di sektor kesihatan, RIS Health System Senyam Berhad menyediakan perkhidmatan penjagaan kesihatan dan membangunkan Digital EduHealth. Digital EduHealth adalah aplikasi yang membantu masyarakat mengakses pendidikan kesihatan, kaedah rawatan analisis awal penyakit serta kaedah rawatan dan jenis ubatan yang disyorkan sebelum berjumpa doktor yang bertauliah. Digital EduHealth boleh diakses dengan peranti komunikasi sedia ada secara atas talian maupun aplikasi khusus. Di RIS Klinik, rawatan lanjutan dari maklumat yang diperolehi digunakan untuk merawat pesakit. RIS Autism Center, RAC, komited membantu keluarga autism dalam mendidik, melatih dan memantau perkembangan anak syurga ini. Khidmat nasihat kepada ibu bapa diberikan mengikut tahap perkembangan kanak-kanak. Tuju sama Hardware Senyam Berhad, anak syarikat Rizqa Berhad dalam sektor peruncitan dan pembinaan, beroperasi pada tahun 1998. Tuju sama menjadi tumpuan masyarakat di Kajang, Bangi dan Semenye. Kini Tuju sama Hardware memasuki era baru dengan penggunaan aplikasi e-dagang bagi mengukuhkan jenama di seluruh negara. Sebagai organisasi yang berwibawa, Rizqa Berhad memberi perhatian serius terhadap tanggungjawab sosial korporatnya. RIS mesti percaya jati diri yang unggul bermula dari pendidikan awal kanak-kanak yang mampan, berteraskan 3 elemen utama iaitu bantuan kemanusiaan, sekolah kepada komuniti dan pendidikan berkeperluan khas. RIS mesti bertekad membantu generasi muda hari ini untuk masa hadapan yang lebih baik. Bukan saja di Malaysia, malah bagi kanak-kanak di rantau Asia Tenggara. Rizqa Berhad, Think Simple.